Faiz, atau game Aston Villa lawan PSG itu, nampak pre-match waktu pemain-pemain sedang berdiri. Ada orang buat silap. Aku rasa dia kena pecat tu. Dia main lagu Europa League. Waktu Champions League naik, dia main lagu Europa League. Han tengok muka Yuri Tillemans. Muka terkejut. Kan tu serangan psikologi kepada aku tak tahu. Muka budak-budak PSG pun macam, kan tahu yang meme yang ada orang buat teori kata tu kan Unai Emery punya tim Europa League specialist. So dia main perang psikologi. Tapi yang tahu yang jahat apa Faiz? Yang jahat is waktu diorang main lagu tu, diorang pen, semua orang buat muka pelik-pelik kan. Lepas tu lalu Rashford. Lepas tu Jamie Carragher. Han tahu dia cakap apa? Dia cakap, "Oh, look at Rashford. He seems like he's used to it." Jahat. Itu memang jahat. Itu memang jahat. Aku dengar benda tu, aku gelak tapi aku rasa bersalah pula. Gelak. Jamie Carragher, awak relax dulu. Awak relax. Kami datang nanti. Bola itulah minggu ni. Jom. What a week lah Faiz. Action-packed week. Kita bukan saja daripada bola sepak, daripada GP Bahrain itu pun action-packed juga. GP Bahrain. Minggu yang baik untuk bola sepak, bukan bola sepak, sukan dunia. Untuk golf pun. Untuk Rory McIlroy memenangi Masters. Melengkapkan koleksi beliau pada akhirnya. Saya tengok banyak gambar-gambar ikonik. Dalam NBA pun Steph Curry dah masuk playoff mode. Dalam badminton pun ada penggabungan semula sebuah pasangan yang berpisah pada awalnya. Macam-macam yang berlaku dalam dunia sukan sepanjang satu minggu ni. Tapi apa jam permahang? Saya nak ke Newcastle upon time. Jason Tindall? Ya. Awak nak borak pasal Jason Tindall ke? The only assistant manager yang bawa Lamborghini SUV. Tapi Newcastle United. Sebenarnya aku nak buat satu tribute khusus kepada salah seorang pemain Newcastle United, iaitu Harvey Barnes, yang ada a dream week untuk beliau. Tapi Newcastle United secara keseluruhannya dalam ada dakwaan yang mengatakan Premier League pada musim ini adalah Premier League yang agak membosankan. Kita daripada awal dah tahu siapa yang nak jadi juara. Sekarang ni tinggal hanya pengesahan sahaja. It's just a formality. Macam kenal je liga macam tu. Ya. Liga Paraguay kan? Bukan. Tapi di Premier League, walaupun ada dakwaan yang mengatakan sekembalinya kita daripada international break yang lalu, tambah lagi membosankan. Ada beberapa perlawanan yang agak tak biasa dengan pace, ataupun tidaklah kita asosiasikan dengan pace ataupun the grit and the brutality and the physicality of Premier League ni. Tapi salah satu naratif yang mungkin boleh memberikan peminat-peminat Premier League sedikit tumpuan adalah perebutan 5 tempat Champions League. 6 lah kalau nak ikut ke Manchester United lawan Lyon lagi. Ataupun Spurs. Kerja berat tu Spurs dekat Frankfurt. Tapi tak apa, tu nanti kita akan bincangkan. Penentuan tempat kelima ni, penentuan ke Champions League ni, aku kira Liverpool dengan Arsenal je yang dah secure Champions League. Champions League football next season. Yang lagi 3 ni ada Forest, ada Villa, ada Chelsea, ada Newcastle United. Newcastle United dalam 2 perlawanan terakhir, 2 perlawanan yang dimainkan di home mereka di St James's Park, menjaringkan 9 gol dan hanya bolos 1. Dalam keadaan di mana pertemuan menentang Manchester United yang menyaksikan mereka menang 4-1 hari Ahad lepas, itu coach dia tak ada pun dekat touchline. Eddie Howe tak ada. Eddie Howe terpaksa dikejarkan ke ward atas ada masalah kesihatan sikit. Dan ada pneumonia ke tak salah? Ya, ada masalah kesihatan sikit. Dan Jason Tindall sebagai assistant dia, sebagai The Robin. Kalau Eddie Howe adalah Batman, dia adalah Robin dia yang membawa pasukan ni. Dan kita dapat lihat satu patch di mana Newcastle mempersembahkan bola sepak terbaik mereka yang ditunggu-tunggu peminat sepanjang musim ini. Newcastle adalah pemenang Carabao Cup. Tetapi kempen di Carabao Cup itu pun tidak dapat menandingi
kegemilangan permainan, the fluidity of football, kebersamaan di antara pasukan dan juga penyokong, terutamanya selepas memenangi sesuatu kejuaraan kan. Dan beberapa pemain utama dia pun hit form all at the same time, dan itu sangat memudahkan kerja jurulatih, dan mereka nampak peluang sangat cerah untuk dapat Champions League football semula di Newcastle next season. Kish. Outstanding. Ada sejenis dia, bila aku tengok pasukan Newcastle ni, the standout element bagi aku adalah kawasan tengah. Right? Bagi aku, mereka sejujurnya memiliki trio midfield terbaik di Premier League. I mean, for me lah, better than Liverpool, better than Arsenal, better than everyone. The three midfielders yang ada pada Newcastle ni sangat combative, sangat physical, mercurial, industrial. Ya, diorang boleh win the ball back, diorang boleh progress the ball, diorang boleh score goals, diorang boleh tackle. It's a midfield three yang boleh rotate. The number 8 can drop as the number 6. Some can push up a bit further. Ini adalah satu trio midfield yang luar biasa. Tetapi bagi aku, the unsung heroes of Newcastle season musim ini adalah nama-nama yang selalunya tidak akan dipandang terlalu banyak. Nama-nama seperti Dan Burn. He's been such an integral part kepada pasukan Newcastle. Carabao Cup pun dia juga yang score opening goal. At the same time, nama-nama seperti Harvey Barnes yang at the start of the season mungkin ramai yang mengatakan Anthony Gordon would make that place his own. Tetapi kalau tengok Harvey Barnes punya performance in the last 2 games, astonishing kan. Lawan United score 2, malas awal pagi tadi score juga. And then Jacob Murphy, wow, yang membuka jaringan. Murphy, yes. Who would have thought dalam pasukan Newcastle, dalam era baru Newcastle yang mana ramai menjangkakan mereka akan membawa masuk bintang-bintang luar biasa. Dulu pernah bila take over tu berlaku, ramai kata projek Mbappe. Tapi Jacob Murphy yang mengetuai bahagian sayap kanan with distinction, with A+. Right? Ini adalah unsung hero yang bagi aku telah mengangkat dan memartabatkan musim yang cukup luar biasa untuk Newcastle United. Aku rasa peluang mereka cerah, dan di hujung nanti pandangan aku mereka akan ke Champions League. Kemenangan awal pagi tadi melihat mereka melonjak ke tangga ke-3 di Liga Perdana Inggeris pada ketika ini. Baiklah, ejen pertama aku pula, Faiz, di bumi Asia Tenggara. Kerana beberapa hari lepas, ataupun 1 atau 2 hari lepas, Lion City Sailors menjadi pasukan Singapura pertama untuk layak ke pentas final sebuah kejohanan berperingkat Asia. Apabila mereka menewaskan Sydney FC 2-1 on aggregate di semifinal kejohanan ACL 2 dan layak ke pentas final di mana mereka akan bertemu Al Sharjah. This is an astonishing achievement untuk Singaporean football, kerana bola sepak mereka selalu dilihat sebagai bahan jenaka kerana ialah liga yang kecil, jumlah pasukan yang tidak terlalu banyak, keputusan-keputusan yang kadang-kadang kita pun kurang faham daripada Persatuan Bola Sepak Singapura. Macam contoh, kita sendiri pernah 2-3 bulan lepas terkejut sedikit dengan keputusan mereka pergi main friendly dekat Jepun. Instead of main actual international friendlies, diorang pergi main friendly dekat Jepun lawan team club. You know, decisions like that yang kadang-kadang kita pun, why would you do it, right? So, bola sepak Singapura ni kadang-kadang mengalami satu perjalanan, a battle for respect, a battle for recognition, right? Dan setelah sekian lama perjuangan tersebut berlangsung, akhirnya Lion City Sailors telah membawa nama bola sepak Singapura ke satu tahap yang lebih tinggi dengan pencapaian ini. Ramai akan cakap, bernasib baik kerana Lion City Sailors di peringkat suku akhir sebelum ini diberikan satu lifeline. Lifeline itu adalah apabila mereka bertemu dengan gergasi daripada Korea Selatan, daripada Jepun sebenarnya. Siapa tim yang diorang lawan in the quarters? I can't remember. Tapi first leg diorang dibelasah di Jepun. Dan menjelang second leg tu, mereka diberitakan bahawa pasukan Jepun itu telah menurunkan seorang pemain yang tak layak diturunkan. Was suspended or something along those lines. Dan
pasukan Sailors diberikan daripada Jepun buat kesalahan macam buat ni. kesilapan. Bukan PDRM saja bukan PDRM di Challenge Cup final saja, daripada Jepun pun ada buat kesilapan macam ni. Dan Sailors diberikan kemenangan dalam perlawanan tersebut, and in the second leg mereka melakukan tugas yang luar biasa untuk memastikan bahawa mereka boleh layak ke separuh akhir. But in the semi-finals, it was all them. Kerana first leg di Jalan Besar Stadium, mereka menewaskan Sydney FC 2-0 with an astonishingly good goal daripada Bart Ramselaar, pemain import mereka. Outstanding finish. Siapa yang ada masa, pergi tengok highlights game tu, just watch that goal. It's probably one of the best goals you'll see this season in Asian competitions. Dan 2-0 adalah satu bekalan yang baik. Bawa ke Sydney. Tetapi masih, it's not job done. Hang kena travel pergi Sydney ni. Sydney ada Douglas Costa, by the way. Sampai di bumi Sydney beberapa hari lepas, hanya tewas 1-0. Dan menang secara aggregate untuk layak ke pentas final. Hati aku rasa sejuk bila aku tengok post-match, the celebrations yang berlaku dalam dressing room pasukan Sailors. Yang mereka melompat-lompat Haris Harun ada di situ, so much of celebration. I felt so happy kerana aku tahu just how much this would mean to them. To Singapore football. It's not easy. Bola sepak Singapore nak mencapai this sort of heights is not easy. Populasi yang kecil, liga yang kecil, jumlah perlawanan yang tidaklah terlalu tinggi. But to see pasukan seperti Lion City Sailors melakukan apa yang telah mereka lakukan setakat ini was incredible. Cuma sekarang ni ada satu persoalan. Kita tak tahu final tu main kat mana. Sailors dapat hosting rights, tetapi diberitakan bahawa pada tarikh final tersebut, aku kurang pasti tarikh exact tetapi tarikh final tu clash dengan konsert Lady Gaga. Lady Gaga dah confirm multiple nights dekat Singapore. So they clash dengan Lady Gaga. Lady Gaga kalau tak salah aku pakai National Stadium. Singapore Sailors tak boleh pakai Jalan Besar. Aku tak tahu, Jalan Besar seems like too small for a cup final. Too small dan bukannya panas sintetik kan? Panas sintetik ada. Main kat SSI. So ada teori yang mengatakan mungkin boleh consider SSI. Baik. Ataupun stadium-stadium lain di Singapura, tapi stadium lain di Singapura pun kapasiti terlalu kecil bagi aku. Bola yang pergi SSI kan, bukan Lady Gaga yang ke SSI. Bukan Lady Gaga SSI, Bola yang main kat SSI. Sebab bagi aku that stadium is very close to Singapore. Singaporeans boleh travel over, make a weekend out of it. Kita pun boleh, we will be there. Kalau main kat SSI, kita akan cuba sedaya upaya untuk pergi menonton final tersebut menentang Al Sharjah. So I wish Lion City Sailors all the very best. Dan aku nak mengucapkan tahniah kepada semua pemain Sailors, khususnya players that I have so much of respect for. We have so much of respect for. Haris Harun. Nama-nama seperti Hamid Shahid, nama-nama seperti Syawal Anwar yang beraksi di bahagian hadapan, Lionel Tan di bahagian belakang, the local Singaporean boys yang menjadi the bedrock of this campaign, this performance, alongside all the other foreign players yang telah membantu mereka. Congratulations to the Sailors. Tahniah. Kita harap you can go that one step further and will win the whole damn thing for Southeast Asian football. Baik. Beautiful. Kita berehat sebentar. Selepas ini kita akan beralih fokus ke Liga Juara-Juara Eropah. Selamat kembali ke Bola Itu Live, Faiz. What a week of UCL football. 2 hari berturut-turut yang menjanjikan pelbagai jenis drama, yang menjanjikan pelbagai jenis naratif, pelbagai jenis aksi, pelbagai jenis jaringan. So many things to talk about. It is expected. Aku rasa there is no way kita buat episod Bola Itu Live minggu ni tanpa menghabiskan masa untuk explore Liga Juara-Juara Eropah yang baru saja saingan suku akhir dilengkapkan dan kita dah tahu 4 pasukan yang masuk ke separuh akhir. Kita mungkin boleh start dengan perlawanan yang berlangsung pada malam Selasa pagi Rabu, Faiz. Malam pertama ada 2 perlawanan, satu di Birmingham. Bukan saja rumah kepada Aston Villa tetapi rumah juga kepada keluarga Shelby. Jadi pasukan Paris ni walk into a very dangerous territory pada malam tersebut. Tapi awak jangan bagi saya mencarut ni. Untung dia untuk Paris,
Paris Saint-Germain, bekalan yang mereka bawa tu agak berisi lah untuk dibawa ke Birmingham. Unai Emery sebagai sekali lagi Europa League specialist. Sampai dia main lagu Europa League pre-match Europa League untuk strike fear kepada pemain muda PSG. Tetapi itu tidak menjadi, Kish. Itu tidak menjadi. Tetapi Kish, ada satu kebangkitan yang ataupun bunga-bunga kebangkitan yang ditunjukkan oleh Aston Villa untuk cuba overturn result 3-1 yang diraih oleh PSG di Paris, Kish. Yang pertama sekali mereka mendapatkan jaringan dulu. PSG mendapatkan jaringan dulu kan? Was it PSG mendapatkan PSG yang skor dulu. PSG yang menjaringkan gol terlebih dahulu yang menjadikan kelebihan aggregate mereka 3 jaringan. Pada saat itu saya merasakan agak sedikit sukar sejujurnya untuk aku nak check the exact minutes untuk pasukan Aston Villa. Aku rasa PSG dapat satu perlawanan extra rest sebab Persatuan Bola Sepak Perancis memberikan mereka leeway lah untuk tak bermain di hujung minggu lepas sebab Strasbourg, pasukan yang mereka lawan tu pun memberikan persetujuan bahawa kita boleh tunda perlawanan ini untuk bagi rehat kepada Paris Saint-Germain. Aku bagi exact minutes yang gol Achraf Hakimi tu minit ke-11. As early as the 11th minute dah jadi 1-0 dan kemudiannya minit ke-27 dah 2-0 Faiz. Ya, dah 2-0. Gol daripada Batley Bracola. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Maafkan saya. Gol daripada Nuno Mendes sebelum Unai Emery cuba untuk master apa saja yang ada di dalam skuad Villa dia tu untuk stage a comeback. Dan honestly, selepas itu sebelum aku nak describe exactly what happened after that kerana it was three back-to-back goals. Ini yang sedap. Aku pergi ke post match di mana Luis Enrique ditemu bual dan Luis Enrique mengatakan bahawa gambaran yang dia berikan adalah bahawa Aston Villa mengejutkan PSG hari ini dengan intensiti yang mungkin kami tidak jangka, walaupun secara realistiknya it was always going to be the approach kerana mereka ketinggalan. Tetapi intensiti yang dibawa mereka itu cukup mengejutkan kami, khususnya pada babak kedua, terutamanya dengan satu home crowd yang sangat luar biasa. Luis Enrique yang telah membawa pasukannya bermain dalam pelbagai jenis suasana, pelbagai jenis atmosfera yang mengelilingi Eropah, paid tribute kepada Villa Park punya crowd atas kejayaan mereka membina satu atmosfera yang intimidating dan luar biasa kepada pemain-pemain muda PSG. In fact, aku rasa crowd di Villa Park was far more outstanding than the Liverpool fans at Anfield waktu PSG pergi ke situ. Sebab di sini mereka lebih kejut. Obviously, first half, lepas 2 gol tu dijaringkan, Yuri Tielemans reduce the deficit sebelum tamatnya babak pertama dengan satu jaringan. Jaringan yang bagi aku cukup penting untuk light that fire within that crowd untuk bangkit semula. Hang tengok reaksi Tielemans pun was to look towards the crowd and raise that tempo. Tetapi pada babak kedua, aku nak bawa kepada jaringan penyamaan tu. Jaringan penyamaan tu, Faiz, that was the one. Dia kutip bola in his own half dan dia melakukan satu larian deras yang tidak dibaca, yang tidak ditekan. It was just a clear, powerful run. Dan bila dia nampak vicinity of goal tu, dia buatkan satu rembatan yang Donnarumma sendiri, it just went into the back of the net. Hang tahu kadang-kadang hang bawa kereta, hang pernah mengalami accident ke apa-apa tak? Hang tahu bila hang bawa kereta, lepas tu hang langgar. Hang langgar, lepas tu dia ada that whiplash. And dia ada whiplash yang buat badan hang tu goyang sedikit. And then for a good 5 seconds, hang akan blur. Hang akan jam. Like, what just happened? That was how the PSG players looked like selepas jaringan McGinn. It was lepas a drive. McGinn score goal tu, hang tengok muka player PSG like, hang on a minute. Apa yang baru jadi ni? What just happened? Nobody knew. Especially Donnarumma at the back. Weh, tadi aku nampak dia kutip bola at his own half. 5 seconds later, he was outside the box and the ball just went over me. And bagi aku, kejutan whiplash itu yang terus mengubah perlawanan ke haluan Aston Villa. Kerana bagi aku, after that onwards, it was just non-stop, relentless attack daripada Villa sehinggalah
jaringan luar biasa assist daripada Marcus Rashford yang dijaringkan oleh siapa yang skor? Ezri Konsa. Ezri Konsa, yes. Satu larian daripada sebelah kanan, larian yang sering kali kita lihat daripada tahun-tahun kebelakangan ini daripada Marcus Rashford bersama dengan kelab lain. Tetapi kali ini dia melakukan sekali lagi di pentas terbesar bersama-sama dengan Aston Villa. Aku ingatkan di leg yang terakhir sebelum dia release bola dekat Ezri Konsa tu, aku ingatkan dia nak shoot, dia nak drive, dia nak whack the ball kan, sebab selalunya kadang-kadang kita nampak dia buat macam tu. Tetapi satu cutback kepada Ezri Konsa yang menjadikan kedudukan 3-2 dalam keadaan lama lagi nak main tu, Kish. Masa tu aggregate dah 5-4 tetapi ada a considerable amount of time, dan ini aku nak pergi dekat PSG pula. PSG mempunyai cukup kualiti. Walaupun mereka kebanyakannya adalah pemain-pemain di bawah 25 tahun dan ke bawah, mereka ada cukup pengalaman dan juga cukup know-how, technical know-how. Aku tengok lagi 15 minit tu, 15 minit apa-apa boleh jadi dalam Champions League football, Kishan. Aku tengok Vitinha masih lagi angle badan dia tu mathematically agak susah untuk dispossess. Jadi aku tahu PSG is good to go dalam 4-5 minit kebelakangan tu, walaupun ada beberapa save some outstanding save beberapa daripada save yang Donnarumma terpaksa dilakukan. Aku rasa antara yang tersusah adalah tandukan Tielemans. Yang Tielemans tu sebab dia backpedaling kan. Dan lagi satu, kalau Tielemans boleh sense dulu yang dia backpedaling, aku tak rasa Tielemans akan pilih finishing yang macam tu. Yang tu totally akan jadi gol untuk Aston Villa. Tapi PSG held on dan went through untuk perlawanan di Birmingham. Dalam quarter final ni, we will talk about the other games, tapi quarter final ni menunjukkan the value of a good goalkeeper. A good goalkeeper makes a difference in these games, right? Courtois yang banyak menyelamatkan Real Madrid, biarpun Real Madrid tak layak, tetapi Courtois punya performance, Donnarumma's performance, Alisson sebelum ini, outstanding goalkeepers. Just two very quick things. Yuri Tielemans, kadang-kadang bila aku fikir balik yang at the start bila Unai Emery datang Aston Villa, dia dengan Unai Emery ada fallout. At one point, Unai Emery wanted him out of the team. Dia sendiri nak keluar. And untuk tengok dia recover that situation, untuk evolve jadi antara pemain terpenting Unai Emery di atas padang. I think the most important midfielder. Yes. In fact, across both games lawan PSG ni, bagi aku Yuri Tielemans was Villa's best player. Alongside boleh aku Josh McGinn mungkin, tetapi Tielemans for me the best Villa player. Secondly, aku just nak kata yang it was a genuine joy to watch Marcus Rashford play dalam game tersebut. Nampak seperti dia dah rediscover the sort of happiness and freedom yang dia, to be frank, dalam 18 bulan lepas di Manchester United kita tak nampak langsung, right? Which is also why lepas performance macam ni, bila ada orang dekat media sosial yang duduk cakap, tengok Marcus Rashford main elok, this is why kenapa Man United tak patut lepaskan dia. Aku macam, kalau dia stay kat Man United, he was never going to play like this. Dia bermain seperti ini kerana dia lepas. Kerana dia dilepaskan daripada satu environment yang dah menjadi toksik untuk dia, untuk klub, untuk semua orang. Sekarang dia dapat satu environment yang baru, dilaporkan dia cukup selesa dan gembira dengan mental health dia di tempat tersebut, dan benda tu translate kepada performance dia on the pitch. Dia menekan, dia berlari, dia melakukan link up. It was a genuine joy to watch Marcus Rashford in that game. So, tahniah kepada Villa atas kebangkitan, walaupun PSG yang akhirnya layak ke peringkat separuh akhir. Satu lagi perlawanan yang berlaku pada hari tersebut di antara Borussia Dortmund dan Barcelona, Faiz. I mean, yang ni kita kata was almost game over. Tapi Dortmund pun knocking on the door juga dalam game ni. Bukan kita aja yang menjangkakan it is over. Aku rasa Hansi Flick sendiri pun menjangkakan bahawa bolehlah dia rehatkan beberapa pemain. Beberapa pemain utama, kesebelasan utama pasukan FC Barcelona direhatkan oleh Flick, Alejandro Balde di sebelah kiri, juga Inigo Martinez di bahagian centre back digantikan oleh Kapten Ronald Araujo yang sangat-sangat bergelut dalam perlawanan di Dortmund ni. Sebab aku tengok perlawanan ni daripada perlawanan Villa tu. Aku ingatkan PSG dengan Villa lagi straightforward. Tapi aku tengok yang ni. Lepas tu, yang paling penting sekali, yang mengubah sedikit permainan FC Barcelona
di Dortmund, aku rasa adalah ketiadaan playmaker utama mereka iaitu Pedri. Pedri digantikan oleh Gavi. Gavi yang sepanjang musim lalu dan juga awal musim ini nursing ACL, kembali dalam 2-3 bulan kebelakangan ini, tetapi masih lagi belum dapat menjadi pemain utama, kesebelasan utama untuk pasukan FC Barcelona. Pada awalnya aku tengok ini adalah perlawanan yang seimbang. Flick merehatkan beberapa pemain tetapi juga membariskan pemain-pemain yang terpenting yang beliau ada. Lamine Yamal, Rafinha, Lewandowski, Frankie de Jong, Pau Kubarsi, semuanya main. Dan juga Szczęsny. Boleh je kalau dia nak bariskan penjaga gol lain. Dengan Ter Stegen juga akan kembali dalam pasukan selepas ini. Kan? Tetapi it is still a strong Barcelona team. Untuk BVB pula, Kish, mereka bermain seolah-olah tanpa tekanan. Daripada awal lagi tengok bola banyak menjumpai Karim Adeyemi dan juga Serhou Guirassy untuk hold the ball dekat atas dan membawa pemain-pemain lain support. Itu memang skim yang dilakukan oleh Niko Kovac, dan hang boleh nampak ini juga yang dia cuba nak lakukan di Montjuic, tapi terlalu overwhelming untuk pemain-pemain dia tangani Barcelona di home mereka. Tapi dalam perlawanan ini, Kish, di separuh masa pertama, 2 jaringan daripada striker sensasi pasukan BVB. Mungkin salah satu silver lining lah dalam musim yang agak mengecewakan daripada BVB, Serhou Guirassy, Kish. 2 jaringan yang... What a player. What a player, Kish. Hat-trick daripada beliau. Belum jaringan 2 jaringan dahulu di separuh masa pertama. Masuk separuh masa kedua, Barcelona meningkatkan intensiti mereka. Barcelona cuba push back dan kata macam sekarang ni aggregate dah 4-2 ni, you cannot do you cannot hurt us anymore, this is our time to attack, seolah-olah macam tu selepas interval ni. Akhirnya memaksa satu gol sendiri daripada Remy Bensebaini. Gol sendiri yang agak kalau striker yang buat finish macam tu, kita akan puji striker yang macam ni. Tapi satu jaringan sendiri yang agak unfortunate untuk BVB. Walaupun di hujung-hujung perlawanan, Kish, tak hujung lah, 74-75 minit macam tu, Serhou Guirassy tampil untuk melengkapkan hat-trick beliau. 15 minit yang following tu, Barcelona, aku boleh katakan, cruise into semi-final. Semi-final pertama untuk FC Barcelona dalam 6 tahun. Bayangkan, klub sebesar Barcelona tu first semi-final in 6 years. Tak masuk semi-final dah 6 tahun. Dia dah rasa semua, Kish. Dia dah rasa dipermalukan di peringkat kumpulan, lepas tu dihumban ke Europa League. Dia dah pernah rasa. Dah lah macam tu. Lepas tu kalah lawan MU. Kalah lawan MU. Anthony. Dia dah rasa semua. Akhirnya, sebab ada report yang katakan selepas perlawanan itu, di changing room, Flick masuk changing room dan dia tengok semua pemain dia kecewa sebab kalah. Ini adalah perlawanan pertama yang Barcelona kalah di tahun 2025. Perlawanan pertama. Jadi sedih. And Flick marah dia orang sebab dia orang sedih. Sebab dah mencapai kejayaan. Because it has been 6 years. You know, the psychological terror, the psychological barrier tu dah berjaya diatasi oleh sekumpulan anak muda ni. Sepatutnya anda berbangga. So, Flick demand mereka untuk celebrate, bawa mereka celebrate. Tahniahlah kepada Barcelona. Kepada FC Barcelona. I mean, regardless of apa yang berlaku, tetapi kejayaan mereka seperti yang katakan untuk layak ke semi-final buat kali pertama dalam 6 tahun with a really young team. Outstanding achievement. Pada waktu yang sama, shout out Serhou Guirassy, pemain yang musim ini dah skor 13 gol in UCL. Wow. 13 goals so far. Di sebalik kempen, Borussia Dortmund ni struggle di pentas Liga, tetapi di Europe season ni they've been really admirable to watch. Dan Guirassy mengetuai jentera serangan tersebut di bawah 2 ke 7 Guirassy juga mengukuhkan trend sekarang ini. Prototype striker nombor 9 yang lanky, kurus, bergerak seperti seorang winger. Outstanding. Jadi daripada malam Selasa, pagi Rabu, 2 pasukan yang layak ke separuh akhir adalah Barcelona dan juga PSG. Sekarang ni kita nak berehat sebentar. Selepas ini kita akan beralih fokus kepada perlawanan yang berlangsung pada malam Rabu pagi Khamis pula.
Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz, kita dah borak pasal game-game yang berlaku di malam Selasa, pagi Rabu. Kemudiannya kita beralih kepada malam Rabu, pagi Khamis, di mana ada dua perlawanan yang cukup besar. Satu berlangsung di Santiago Bernabéu. Satu lagi berlangsung di Milan. Pertembungan di antara Inter Milan dan Bayern Munich, dan juga perlawanan di antara Real Madrid dan juga Arsenal. Mungkin kita boleh mula dengan perlawanan di Bernabéu yang melihat Real Madrid. Aku nak sebut satu benda. Dalam build up ke arah perlawanan ini adalah satu perang psikologi yang sebagai peminat neutral aku cukup nikmati. Perang psikologi yang mana macam-macam benda yang Real Madrid buat untuk mengatakan comeback is possible. Dia bukan setakat pemain-pemain saja yang post dekat Instagram pasal comeback, yang duk cakap dalam interview-interview pasal comeback. Dia sampai keluarga dia orang pun. Isteri Valverde duk post gambar pasal suami dia, cakap something, we are always behind you, we support you. Bapa Rodrigo post gambar Santiago Bernabéu pukul 3 pagi. 3 pagi malam sebelum game. Post cakap comeback is possible. Benda dia dah jadi memang outstanding. Real Madrid pula announce yang diorang akan tutup the roof lah dekat Santiago Bernabéu. Lepas tu aku ingat tim media Real Madrid ada keluar satu video, dia screen record, dia type dekat ChatGPT, can you translate this? Lepas tu dalam Spanish dia type, can you translate this into as many languages? Lepas tu dalam bahasa Sepanyol dia type, basically bila hang translate maknanya adalah 90 minutes at the Bernabéu is very long. Lepas tu translate dalam semua language. Tak tahu. Dia pun punya campaign Remontada tu dah macam satu PR campaign yang besar. Yang hang buat untuk Adidas ke, hang buat untuk brand ke. Ahli politik kan, buat ahli politik. Dia punya marketing PR campaign tu outstanding menjelang perlawanan ini. Tetapi malangnya Faiz, mereka tidak ada performance. Remon tak ada. Remon tak ada. Tidak ada apa-apa yang berlaku di Bernabéu. Dia bukan setakat Arsenal won on aggregate tau. Dia Arsenal won at the Bernabéu juga. Faham tak? Arsenal won at the Bernabéu juga. Not just on aggregate. On aggregate dah 5-1. At the Bernabéu menang 2-1. Siap Bukayo Saka silence the whole crowd. Ayo, sedihnya. It was game over untuk Real Madrid. Bila tengok perlawanan tu Faiz, aku nak tanya pandangan hang. Sebab bagi aku, when I watch that game, 20 ke 25 minit masuk ke dalam perlawanan tersebut, aku dah macam, this is going to be an Arsenal win. Sebab hang dah tak nampak apa-apa variety yang dicuba daripada Real Madrid berbanding perlawanan minggu lepas. It was the same. Hang jangkakan akan ada perubahan cara mereka menyerang Real Madrid. Sebab yang first leg tu memang diorang try to hit on the counter, try to play through the flanks. Kali ini diorang dapat lebih banyak possession, tapi it was the same thing. Wings, cross. Wings, cross. Cuma aku tak faham, hang cross banyak-banyak ni, hang ada Oselu ke kat depan? Tak ada, dah ada Mbappe je kat depan. So, 20-25 minutes in, itu perasaan aku. What was your feeling? Aku lebih kepada Arsenal lah. Aku rasa 15 minit pertama Arsenal tak boleh sama sekali bolos. Dan mereka tak bolos dalam 15 minit pertama. Daripada 15 minit tu ke 30 minit, daripada 30 minit tu ke half time. Dekat half time aku rasa yang if Arsenal can survive minit 46 sampai ke 60, they'll win this. Dan itu yang dilakukan Arsenal. Now aku nak cakap tentang line up pasukan Real Madrid. Real Madrid kita boleh argue yang dia terbalik line up dia. Line up yang seharusnya digunakan di perlawanan semalam adalah line up yang seharusnya di Emirates. Dan begitu juga di Emirates di Real Madrid. Modric should have played yesterday and not at the Emirates. Ya, dan kalau kita tengok line up di Emirates terlalu menyerang sebab Fede Valverde bermula di bahagian kanan dan bukannya bermula di bahagian tengah. Semalam dia mula dekat tengah, dia defensif balik sebab Lucas Vazquez yang isi bahagian kanan. The actual right back. Ada, aku rasa bukan nak katakan salah percaturan, siapalah kita nak mengatakan Don Carlo salah catur perkara ini. Tapi kadang-kadang even the best coaches make mistakes. Mereka boleh salah jangka lawan ataupun salah jangka pasukan mereka sendiri. Dan di minit ketiga Alaba dah kena yellow card.
Di minit ketiga, Alaba dah mula menunjukkan bahawa ini akan menjadi malam yang panjang untuk dia berdepan dengan Bukayo Saka. Dan aku rasa Arsenal, paling penting untuk Arsenal adalah tak menunjukkan bahawa mereka nervy di separuh masa pertama. Mereka kena tunjukkan dekat Real Madrid, 11 pemain Real Madrid, dan mungkin 70,000 orang dalam Santiago Bernabéu yang bahawa mereka tak nervous dengan occasion ni. Dan bit by bit aku rasa pemain Real Madrid dan juga penonton sedar bahawa pemain-pemain Arsenal tak goyang. Tak nervous langsung. Tak goyang. In fact, aku rasa segala PR kempen yang berlaku dalam 2-3 hari sebelum perlawanan itu membakar semangat pemain Arsenal. Kerisauan aku untuk Arsenal satu je, Faiz. Bila aku tengok starting 11 dan bila aku tengok atmosphere stadium, that first 15-20 minutes tu, kerisauan aku hanyalah di bahagian kiri. Kerana Jakub Kiwior, this is not... Jakub Kiwior dia mungkin bukan Gabriel lah. Tak pernah bermain dalam atmosphere sebelum ini. Seperti ini dalam kerjaya dia sebelum ni. So, I was slightly worried for Kiwior walaupun he was outstanding in the first leg. Aku risau sedikit untuk Lewis Kelly. Kerana Miles Lewis Kelly is still a young boy. Dan sebagus mana pun hang sebagai seorang pemain, kadang-kadang pemain muda dalam situasi tekanan tinggi seperti ini boleh melakukan sedikit kesilapan. Dan pada waktu yang sama, Martinelli di bahagian hadapan. So that form on that left tu aku risau sedikit. Kerana di situ hang ada Rodrigo, hang ada ni. Tetapi that first 15-20 minutes, Faiz, storm yang hang kata Arsenal kena ride terlebih dahulu, tak ada sebarang tanda kegusaran. Even when minit ketiga tackle yang David Alaba buat tu, those sort of tackle tu adalah tackle yang dibuat untuk mengingatkan pemain bahawa we are here, faham tak? Tapi tackle-tackle seperti itu ke atas Bukayo Saka, terjahan-terjahan ke atas Martinelli, none of it mencetuskan sebarang kerisauan ataupun kegusaran di kalangan pemain. Mereka cukup tenang, diketuai oleh Declan Rice di bahagian tengah, who outstanding across the two games. Diketuai oleh jentera pressing di bahagian hadapan, Mikel Merino, who was everywhere. He was everywhere, Mikel Merino. This was an incredible performance daripada Arsenal. Tapi dia bukan tanpa drama, Kisha. Di awal perlawanan, Raul Asensio dipersalahkan kerana menarik Mikel Merino. Tetapi penalti yang dihadiahkan untuk Arsenal tidak dapat disempurnakan oleh Bukayo Saka. He went for dia nak buat Panenka. Tapi last minute aku rasa dia tukar decision sikit kot. Bukan, tapi Panenka selalunya di tengah. Tetapi dia di sebelah kanan dan mudah untuk Thibaut Courtois. Dan selepas itu pengadil hampir memberikan Real Madrid satu penalti. Kalau penalti itu di separuh masa pertama dijaringkan oleh siapa-siapa lah, Vini ataupun Kylian Mbappe, different game, mungkin akan jadi sedikit berbeza. Tetapi bila penalti itu tak diberi, aku rasa kalau it goes to half time 0-0, susah untuk Real Madrid, sebab dia orang tak flowy. Permainan Real Madrid sama sekali tak flowy, tak ada balance, tak ada balance, tak ada build up untuk mencapai ke final third tu yang berbahaya. Kita tak nampak juga. Sepanjang perlawanan tersebut, dan aku duk fikir, okay, sekarang ni hang ketinggalan 3-0. Hang nak kena menyerang sebuah pasukan yang sangat berdisiplin. Arsenal are one of the most disciplined defensive units yang hang boleh jumpa di Europe, kan. Mereka menyerang counter attack level mana pun, cara diorang recover and track back is very fast. Hang boleh tengok perbezaan cara Real Madrid defend dan cara Arsenal defend. Real Madrid defense kadang-kadang sangat bersahaja, rely on individual brilliance to stop things. Arsenal sangat berdisiplin sebagai sebuah pasukan. So hang nak menyerang sebuah pasukan yang berdisiplin ni, hang kena ada variasi dan hang kena ada complete control. Control tu dalam musim-musim sebelum ini datang in the form of Modric and Kroos. Semalam, Tchouaméni was the only one that was controlling a little bit. Tetapi ketiadaan Kroos, ketiadaan Modric for large portions of the game, ketiadaan Camavinga bagi aku was really problematic untuk Real Madrid. Dan yang paling ketara bagi aku, there was no alternative solutions di bahagian hadapan. Hang try Mbappe ni, tapi Mbappe keeps dropping. But you keep playing the crosses. Jude Bellingham punya late runs kadang-kadang membantu, tetapi Jude was also struggling. Kalau dalam musim-musim sebelum ini, off the bench, mereka boleh bawa Joselu yang boleh jadi vintage target 9 in those situations.
Sekarang Marcelo tak ada. Yang dia boleh bawa masuk adalah Bobby, Hendrik. Hendrik pun ada 1-2 moments, tetapi dia bukanlah a defining game changer dalam situasi seperti berdepan dengan Saliba yang tinggi, Jakub Kiwior yang tinggi. Daripada 3-0 Kish, dia menjadi 4-0. Satu through ball yang menarik yang disambut oleh Bukayo Saka dan satu larian yang aku rasa the dash tu larian dia untuk dapatkan bola daripada siapa? Martin Odegaard ke yang through ball kat dia? Aku kurang pasti. Odegaard? Yeah. Was it Merino? Kuasa? It could be Merino. No, Merino. Dia sambut bola tu dan satu kuisan ke atas tiba kutua. Oh, cantik. Gol tu cantik. Dan seterusnya. Sama celebration macam Thierry Henry. Ya. 2006. Untuk satu hadiah yang agak menyakitkan untuk Madridistas. Aku gembira untuk Bukayo Saka kerana apabila dia miss penalti itu, aku risau kerana Bukayo Saka kadang-kadang dalam beberapa game besar dia dah pernah miss penalti for England and for Arsenal. So you worry what sort of psychological effect boleh benda tu ada kepada hang sebagai seorang pemain selepas hang miss penalti in such a big game. Tetapi Bukayo Saka was relaxed. 2 minutes after that, ada satu lapse of concentration daripada orang yang selalunya sangat concentrate dalam game dia, iaitu William Saliba. Aku nak bagi penghargaan kepada Vini Junior. Dia macam seolah-olah boleh hidu yang Saliba akan take one touch ke atas bola tersebut dan touch itu bukanlah satu clearance. Dan ketika bola sampai saja di kaki Saliba, kaki dia pun sampai. Ya, sampai. Kaki dia pun sampai dan akhirnya meringkan gol 1-1. Di situ ada sorakan. Sorakan yang kuat daripada Stadium Santiago Bernabéu. Tetapi honestly Kish, selepas itu kembali mengecewakan. Arsenal manage perlawanan itu expertly, tahu macam bila nak buat tactical foul, tahu bila nak menghentikan momentum. Dan ketika hampir semua pemain Real Madrid sudah pun berada di tempat dia, di hujung-hujung perlawanan apa yang jadi? Martinelli threw on goal with an outstanding finish juga, dan akhirnya membantu Arsenal memenangi perlawanan 2-1 dan 5-1 secara aggregate. Kita dah borak panjang pasal Real Madrid's lack of struggle, lack of control, tetapi aku nak pay tribute kepada seorang pemain sebelum kita beralih ke satu perlawanan seterusnya. Pemain yang aku nak pay tribute kepada adalah Declan Rice. Dalam 2 perlawanan ini, hang boleh cakap apa yang hang nak pasal defensive unit, hang nak puji Lewis Kelly, hang nak puji Bukayo Saka's goals, semua valid. Tetapi Declan Rice, and not even the free kick goals. Free kick goals tu adalah kita dah puji minggu lepas. Tetapi dia punya performance in the middle of the park. Kalau hang tengok dia punya ground covered melalui heat map, melalui touch map, melalui passing map dia sepanjang 2 game ni, he was everywhere, Faiz. He was sweeping up every loose balls. Dia melakukan, hang tahu dia banyak melakukan apa? Dia banyak melakukan intervention yang mematahkan tempo. Bila Real Madrid tengah cuba bina tempo, masuk into their groove, masuk ke dalam kawasan berbahaya, there would be Declan Rice with a tackle, with a block, with an interception, menggunakan kekuatan fizikal dia untuk menang on the ground 1v1 duels dan merampas bola dan menggerakkan bola itu semula. Dan dia bukan sekadar bila rampas bola dia jenis yang akan pass dan membenarkan orang lain. Dia sendiri boleh drive dengan bola tersebut sebab dia ada ball carrying ability yang sangat supreme. And benda tu kita dah nampak lama, tetapi dia menjadi lebih menonjol dan lebih luar biasa bila kita nampak dia buat benda tu with so much of ease in games of this magnitude. Han lawan Real Madrid, han lawan Champions League royalty, the kings of comeback in these competitions. Dan han masih menunjukkan prestasi tersebut. I think this was the 2 games yang akan akhirnya membawa satu global recognition kepada Declan Rice. I think everybody knew sebelum ini Declan Rice was a good player. Tetapi he is truly one of the great midfielders of our time sekarang ni dengan performance yang ditampilkan dalam 2 perlawanan ini. Outstanding performance daripada Declan Rice. Saya akan jumpa PSG di Emirates lebih dahulu. Yes. Sama juga macam ketika mereka lawan Real Madrid lah. Perlawanan terakhir, Kish, di Milan. Perlawanan yang saya rasa tidak seperti perlawanan-perlawanan yang lain. Perlawanan ini lebih tight daripada segi jaringan dia.
Semalam perlawanan berkesudahan dengan Inter 2, Bayern Munich 2. Inter bawa bekalan satu jaringan daripada Munich untuk dibawa balik ke San Siro dan mereka bertahan dengan sangat aku rasa sangat steely daripada awal perlawanan. Itu yang mereka dipaksa untuk lakukan oleh pasukan Bayern Munich sehinggalah akhirnya mereka bolos. Gol daripada penjaring terbanyak Bayern Munich musim ini, sekali lagi Harry Kane memberikan harapan, menyamakan kedudukan agregat 2-2. Tetapi Kish, ini adalah satu lagi dalam koleksi katalog persembahan ikonik Lautaro Martinez bersama dengan Inter Milan. Perlawanan semalam lawan dengan Bayern Munich ni boleh tambah lagi satu koleksi dia. A vintage Lautaro Martinez performance. Dia press, dia dispossess, dia intercept. Dia seolah-olah defensive midfielder yang bermain nun di atas sana. Dia main macam dirasuk. Main macam ada point to prove. Walaupun saya sangat tidak berpuas hati dengan kamera placement di San Siro semalam. Kamera placement yang nampak penonton kat bawah itu tolong director kat sana tolong adjust balik. OB kat situ. OB kat sana. Tapi itu tak membantutkan satu perlawanan Champions League yang memang gemilang. Akhirnya selepas itu aku rasa Inter kembali dengan dua jaringan. Bila Inter dah kembali dengan dua jaringan ni, aku nak highlight satu benda, Kisha. Inter menghabiskan perlawanan semalam yang menyaksikan mereka marah dengan agregat berapa? 4-3. Kapten mereka di atas padang adalah Matteo Darmian. The 36-year-old Matteo Darmian. 36-year-old Hendrik Mkhitaryan yang memulakan perlawanan tau. Dia memulakan perlawanan. Aku nak cakap satu benda je, Faiz. Simone Inzaghi dan Inter Milan, peluang treble masih hidup. Peluang treble masih hidup. Dan kalau mereka berjaya untuk mengalahkan FC Barcelona di separuh akhir nanti, ini akan menjadi final Champions League kedua dalam 3 tahun untuk Simone Inzaghi. What a coach. What a coach. Not talked about enough. Team. Kita kena dedicate satu episod untuk dia lah. Untuk Inter dan untuk dia. Untuk Simone Inzaghi khususnya, untuk explore. Kerana aku rasa dalam dunia yang mana naratif tentang pelbagai jenis jurulatih seringkali diangkat, Simone Inzaghi is not talked about enough. Yep. Dengan budget restrictions di Inter Milan, pilihan pemain unorthodox. Unorthodox players with 3 at the back. Orang kata 3 at the back doesn't work. 3 at the back juga yang bawa masuk ni. Yang menjadi igawan Bayern pula adalah yang menjaringkan gol yang membawa Inter ke separuh akhir ni adalah bekas pemain mereka sendiri, iaitu Benjamin Pavard, yang tanpa segan silu celebrate. Memang celebrate. Dia yang sedih untuk Bayern, 2 gol yang diskor, dua-dua ex-Spurs player, Eric Dyer dan juga Harry Kane. This also means Thomas Muller punya Champions League career bersama Bayern Munich akhirnya tamat. Aku sebenarnya, as much as aku nak tengok Simone Inzaghi mengecapi treble tu, tapi semalam aku ada soft spot sikit lah untuk Bayern. Nak tengok Thomas Muller, nak tengok Harry Kane mungkin memenangi Champions League, but it didn't happen. Thomas Muller tak dapat ke separuh akhir. Marko Arnautovic yang dapat ke separuh akhir. Mehdi Taremi yang dapat masuk separuh akhir. Inter Milan akan turun bertemu Barcelona. Jadi 2 perlawanan semifinals, Inter Barca, Arsenal PSG. Vintage. What a tie. Vintage. What a tie. Daripada 2 game tu, tak apalah, tak payah main prediction lah, bosan. Kita enjoy je. We will purely enjoy both games. Mungkin dia akan bermula pada 29 April lah. 29 lagi 2 minggu daripada sekarang lah. 2 minggu daripada sekarang. And then the second leg will be in the first week of May. Baiklah, itu saja untuk perbincangan Liga Juara-Juara Eropah. What a week of football it has been. Kita berehat sebentar. Selepas ini kita tengok apa kejutan daripada penerbit. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Untuk hujung-hujung ini, Faiz, producer kita ada satu request. Hang tahu konsep Mount Rushmore? Yeah. Mount Rushmore ni dekat US lah. Untuk orang yang tak tahu, kau mau Google je lah Mount Rushmore atau apa. Dekat US,
Basically analogi Mount Rushmore ni digunakan dalam bola sepak untuk menamakan 4 terbaik dalam mana-mana kategori. So contoh dia bertanya Mount Rushmore of Man United players, maknanya 4 pemain terbaik dalam sejarah Man United, ataupun Mount Rushmore of World Cup stars, 4 pemain terbaik dalam sejarah Piala Dunia. Mount Rushmore of left backs. 4 pemain terbaik dalam left back. So hari ini kita nak pilih Mount Rushmore of clutch performers. Oh, okey. Clutch performers ni pemain-pemain yang sangat cenderung apabila berada dalam situasi yang mana penglibatan mereka cukup diketagihkan, depa akan ada di situ. When dan depa everything akan is on the stand up. line. When everything is on the line, they will be there no matter what. Kalau dalam basketball, clutch player ni selalu macam Steph Curry, minit-minit hujung-hujung tu bila Warriors perlukan dia akan step up. Damian Lillard untuk Bucks perlukan dia akan step up. Clutch performer. Dalam bola sepak, siapa clutch performers? Aku pilih satu dulu terlebih dahulu. Silakan. Aku mula. Kita nak pilih 4. Mount Rushmore of clutch performers. Emi Martinez. Final Piala Dunia 2022. Final World Cup. Final Copa America. Whenever negara atau klub memerlukan dia dalam satu perlawanan berskala besar, selalunya Emi Martinez will be there. In penalty shootouts, situasi tekanan tinggi, Emi Martinez will be there. And he will dominate physically, he will dominate mentally, dan dia akan membantu pasukan dia. Aku rasa Emi Martinez yang suatu ketika dahulu tidak dipandang oleh sesiapa saja, evolve dalam tempoh masa yang singkat menjadi antara penjaga gol terbaik di dunia melalui clutch performances dia saja. As far as goalkeepers go, as far as clutch performers go, bagi aku itu nama pertama yang keluar otak aku. Emi Martinez. Aku Cristiano Ronaldo. Tak boleh lari. Juventus lawan Atletico Madrid. Juventus kan 2019. 2019 Juventus yang di first leg Atletico Madrid memenangi first leg. Tak silap aku 2 jaringan lah, 2-0 lah. Dan Cristiano Ronaldo yang mendapat dia bekas pemain Real Madrid kan pada ketika, bukan bekas pemain, bekas rekod scorer untuk Real Madrid kan pada ketika itu, 450 gol dengan pasukan Real Madrid. Secara semula jadinya anda akan dibenci di Atletico Madrid. Dan banyak bentuk of disrespect yang Ronaldo terima daripada pemain, daripada Cholo Simeone, daripada peminat-peminat Atletico Madrid. Tetapi Cristiano being Cristiano, dia cakap, tak apa, tunggu, sabar. Tunggu second leg. Anak muda sabar. Kita tunggu second leg. Di second leg, apa lagi yang boleh describe Cristiano selain daripada hat-trick beliau untuk kembali meletakkan duit. Aku rasa definisi clutch ni dia dengan Messi ada di tahap ni, and then everyone else dekat sini. Yang second tier tu terlalu banyak. Tetapi as far as narrative goes, as far as storyline goes, yang tu top seat lah bagi aku. Cristiano Ronaldo game lawan Atletico tu satu yang aku takkan lupa. Portugal Sweden almost 10 tahun lepas kalau tak silap aku. Untuk ke Piala Dunia Brazil 2014 game playoff. Aku ingat build up dia siapa yang nak pilih, Ibrahimovic ataupun Cristiano. Ataupun Cristiano. Tetapi siapa yang paling clutch? Clutch game tu Cristiano lah. Dia ibarat game yang David Beckham lawan Greece untuk England layak ke Piala Dunia 2002 tu. That was a clutch David Beckham performance kan. So Mount Rushmore dah ada 2 muka dah sekarang ni. Emi Martinez dengan CR7 kan. Lagi siapa lagi? Aku hantar dia lari lah, ada pernah nak letak Messi kat situ. Come on brother. Okay, aku macam tak question benda tu. Persoalan clutch moment yang mana? Banyak. Aku try fikir nak try someone else ke apa, tapi tak boleh. Sebab hang tengok World Cup hari tu, banyak weh clutch performance dia. The great assist lawan Netherlands. Performance lawan Croatia yang dia turn lawan Josko Guardiola, ingat? Performance lawan tu. World Cup final brother. World Cup final. Dia score. El Clasico, gol 5 minit akhir, buka baju di hadapan crowd Bernabéu. Banyak. Sebenarnya Leo Messi pun clutch performer lah. Clutch performer. Okay, kalau kita dah letak Messi, Ronaldo, Emi Martinez, seorang lagi ni siapa? Jadi kita perlu persetujuan bersama. Siapa yang clutch lagi ya?
Anak apa Zlatan? Tapi Zlatan pun world football. Clutch lah. Tapi nak kata Thierry Henry clutch, tapi dia pun tak pernah score final. Ada orang yang suggest Aguero, tapi Aguero pun tak cukup clutch lah bagi aku. The clutch dia memang kena ada satu di mana extra push. When you are needed, apabila anda diperlukan, anda muncul dan memberikan kontribusi 100%. Siapa Wah, difficult. Aku ada satu suggestion tempatan lah. Tempatan yang kita nak match dengan ni. Pemain, sebenarnya dia bukan pemain tempatan, dia pemain import. Tapi dia pemain yang dah banyak menghantui saya dalam situasi-situasi clutch. Apa? Semalam Alex James. What a player. Itu clutch. Tapi nak kata clutch player, dia treat clutch moment tu macam mana dia treat moment biasa. Sebab moment biasa pun dia score. So clutch biasa untuk dia score lah. Siapa lagi clutch performer? Kalau global. Yang aku rasa elok kita dah bina 3 ni. Kita dah bina 3. Martinez, Messi, Ronaldo. Kalau ada anda di luar sana yang ada cadangan, siapa lagi clutch player yang boleh dimasukkan dalam Mount Rushmore of clutch players, bagi. Mesti bola itu live. Sebenarnya banyak. Dalam otak aku ada banyak, tapi aku tak boleh nak zoom and focus on one. Bagi aku, sometimes aku consider Wayne Rooney to be a clutch player juga. Sometimes aku always consider Jose Mourinho dalam clutch moments. As a manager. So pandangan anda semua, siapa clutch player, football player yang akan dimasukkan ke dalam Mount Rushmore bersama dengan Messi, Ronaldo dan juga Martinez. Yang ni kita pilih pemain moden lah, pemain yang 2000 onwards ke, sebab kalau nak pergi all the way back, sebenarnya Maradona pun clutch, Pele pun clutch, Johan Cruyff pun clutch, Marco van Basten pun clutch. Payahlah. Tapi kalau kita pilih modern football players, siapa yang akan dimasukkan bersama Messi, Ronaldo, Martinez, kongsikan di ruang komen. Minggu depan kita akan react kepada benda tu dan pilih the final player. Itu saja untuk Bola Itu Live minggu ni. Seperti biasa, kepada anda semua, Bola Itu Live bukan sahaja boleh dilayan di channel 802 dan juga Astrogo. Anda juga boleh mendengar episod penuh Bola Itu Live di Apple Podcast, Spotify dan juga aplikasi Shock. Terima kasih kerana menonton Bola Itu Live. Jumpa anda minggu hadapan.